Itu satu lagi insiden membabitkan pesawat Jeju Air turut berlaku hari ini. Kali ini di lapangan terbang Gimpo, Seoul. Menurut agensi berita tempatan, pesawat 7C101 dikesan mengalami masalah berkaitan gear pendaratan ketika berlepas pada jam 6.30 pagi tadi waktu Korea. Ketika kejadian, 161 penumpang berada di dalam pesawat terbabit. Pesawat Jeju Air itu mendarat kembali di lapangan terbang sama kira-kira sejam kemudian. Kesemua penumpang berkenaan dipindahkan ke pesawat lain dan operasi penerbangan kembali diteruskan seperti biasa.